Pada korang yang baru menonton channel ni, jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan tekan butang loceng untuk notification. Dah tekan butang subscribe? Betul ni, tak tipu. Jom layan video ni. Assalamualaikum and welcome to Fat Vlog. Okay, hari ni aku ada sedikit konten nak buat sebab hari Jumaat hari tu, berapa hari bulan tak ingat kat area rumah aku ni kena ribut yang sangat kuat. So banyak rumah yang awning dia terbang. So rumah aku pun tak terlepas daripada terkena daripada kesan angin tu. So atap rumah aku ni dah ada yang terpelanting tau. So dekat belakang rumah aku pun terkena daripada atap rumah aku, cermin tingkap dia pecah. So dia dah settle hal dia dah. So aku nak tengok atas atap aku ni berapa keping dia punya atap tu dah diterbangkan oleh angin. So aku panggil kawan aku untuk terbangkan drone untuk tengok berapa keping atap yang terbang. So kita stay tune lah, nanti tunggu member aku sampai, kita fly drone pula. Jom set up dulu. Ni Mavic apa? Mavic Mini Mavic Mini. Mini 2. Mini tu. Comel. Dia pasal tapak tangan dulu. Jom kita set up dulu, sekejap lagi kita fly. Nasib baik aku dah charge lagi. Okay, ready to fly. Jadi daripada phone ni dia rakam suara kita sekali tak? Tak rakam. Oh, dia tak rakam sekali ya? Tak rakam. Hari Jumaat hari tu angin kuat. The home point has been updated. Please check it on the map. Check red zone tu. Ada Torazo ni. Dia kan lebih gila ni. Tak apa, tak apa. Tak boleh. Tak apa, dia detect airport. Hmm. So kalau belah depan ni nampak okey lagi lah, nampak satu je atap yang terbang. Tapi yang belah atas tengah dengan belakang memang nampak lagi teruk lah. So kalau korang tengok belah depan ni baru satu keping je yang dah tertanggal. Yang belah tengah ni nampak lebih kurang dalam 5 keping. So nak kena ganti lah dalam 5 keping. Tu palung atas tu pun tak sure apa-apa keping yang dah terbang. So nak kena kira balik lah berapa kos nak beli balik semua tu. So kalau tengok balik palung air tu macam ada lagi, tapi tak sure lah sebab nampak macam ada yang dah jatuh ataupun dia cuma terbalik macam tu kan. Ni dah zoom ni nampak macam semua ada lagi.
Okey, yang bahagian belakang ni lebih kurang nampak dalam 4 keping yang dah terbang ke bawah. So kalau korang tengok kat jalan tu dah nampak kesan pecah atap ni kan. So atap ni pun sebenarnya actually dah terkena dengan tingkap rumah belakang. Pecah agak lah tingkap dia. And then aku tengok dia dah ganti semalam. So say sorry lah juga sebab yalah, benda bencana alam kan, bukan kita yang jatuhkan atap tu ke cermin rumah dia. So ni nak bawa korang ronda tengok rumah mana lagi yang kena. So kalau korang nampak dekat belah semak belah kiri tu, korang akan nampak ada satu awning yang dah terbang daripada sebuah rumah tu. Lagi kita zoom sikit. So bumbung rumah ni pun aku rasa berpunca pada angin ribut hari tu juga. So mungkin dia terkena tiang awning mana-mana rumah lagi. So nampak teruk juga lah, sebab kalau korang tengok dia nampak dia punya kayu untuk bubuh atap tu dah patah. So macam kos tinggi jugalah. Okay, so kalau korang nampak yang rumah yang tak ada awning ni, so rumah ni lah yang awning dekat tempat semak tadi tu. So atap dia dah terbang sampai ke belah sana tadi tu lah. So sebaris area sini memang banyak rumah yang awning dia dah kira terangkat lah. So kalau korang tengok rumah-rumah yang kat sini semuanya dah tak ada awning. So nampak ada yang dah kumpul awning dekat depan rumah sebab dah awning dia dah duduk atas pada bumbung dia orang. So memang kesian lah. So untuk kawasan rumah belah sini aku rasa ada juga yang dah terkena awning terbang. Tapi aku tak sure rumah yang masa tu kena, sebab aku ronda itu aku nampak ada juga kesan-kesan atap pecah dengan kepingan awning tu ada kat area-area rumah belah sini. Okay, so kalau korang nampak ada orang tengah repair dia punya atap, so, aku rasa mungkin ni pun faktor terkena dengan ribut hari tu. So nampak dah ada kesan-kesan atap yang dah pecah, dia orang susun dekat atas tu.
So dia orang terus repair kan. Sekarang berapa meter tau tinggi? 13. Tinggi juga orang rumah aku ni, 13 meter. Weh, baik weh. Nak tengok oh. Dekat tu. Yan, dia punya pemandu. Bukan kaleng-kaleng tu. Okay guys, dah selesai fly drone tadi. So korang tengok macam mana atap aku dah terbang, kena sampai jiran sebelah. So takat ni video kali ni, enjoy aku punya video. Nanti kalau aku rasa nak buat proses pasang tu, tak tahulah aku nak buat video ke tak nanti. Okay, takat ni video kali ni, jumpa kat next video. Okay, jangan lupa untuk like, subscribe dan komen, okay? Alright. Ni sebenarnya dia ada channel juga, Firdaus Jadi. Kalau kau nak cari ada je kat dalam YouTube. Tapi jangan upload. Sibuk. Sebab apa? Nanti kita update nanti apa sebab dia. Alright.